Ha, pernah tak makan dessert yang cantik dan sedap macam ni? Kalau nak tahu macam mana saya buat dessert ni, jom tengok video ni sampai habis. Bahan yang kita perlukan adalah tepung custard. Boleh gunakan apa-apa brand. Kita akan perlukan gula. Bekas gula ni saya beli kat Shopee. Dan ini adalah susu pekat. Boleh beli dekat kedai mamak. Ni air putih biasa. Saya ambil kat Kowei. Dan ini adalah susu segar. Boleh beli dekat Safeway. Ini adalah coklat dark compound. Ini saya beli kat bakery. Air sekali saya akan gunakan biskut Oreo. Boleh beli dekat Datinai. Okey, tujuh barang yang kita nak guna. Jom kita mula. Nak ambil susu tadi, letak dalam cawan. Sebab kita nak rendamkan biskut. Ambil satu biskut. Just celup macam ni. Dan susunkan kat dalam bekas yang sesuai. Saya guna bekas kecil macam ni je sebab senang nak makan nanti. Kalau tak ada bekas kecil, boleh je guna bekas besar. Lepas dah siap nanti, boleh potong-potongkan. Bolehlah makan. Just celup sekejap macam tu. Dan kita ketepikan dulu. Sekarang kita nak buat dia punya custard. Ini adalah tepung custard. Lepas tu boleh masukkan air. Kacau dulu sampai tepung ni larut. Bila tepung dah larut, boleh masukkan sedikit gula, susu pekat manis. Ini adalah bahan susu full cream ataupun susu segar yang saya buat rendam biskut tadi. Masukkan je semua. Bila semua bahan ni dah larut, barulah kita masakkan tepung ni. Okay, sekarang kita boleh masakkan tepung custard ni. Gunakan api yang kecil je. Dan yang penting adunan ni kita perlu sentiasa kacau supaya kat bahagian bawah dia tu tak berkerak. Okey, bila kita nampak dia dah semakin likat macam ni, boleh kecilkan lagi api dan kita terus lagi kacau. Kita masak je lagi custard ni sampai dia menggelegak macam ni. Kita boleh nampak dia punya bubble tu kan. Okay, bila dah menggelegak, boleh tutupkan api. Okay, custard yang kita dah masak tadi, kita boleh masukkan kat dalam bekas yang ada Oreo tadi. Lepas dah rata macam ni kan, kita ambil lagi biskut tadi dan kita layerkan kat atas dia pula. Make sure biskut ni kita celup dulu kat dalam susu. Sama macam layer yang bawah tadi. Kalau nak penuhkan, kita boleh patah-patahkan biskut yang kecil-kecil macam ni. Penuhkan je kat tepi-tepi tu. So, terpulang lah. Nak letak banyak ke, nak letak sikit ke. Dan kat atas ni, letak lagi custard tadi. Kita buat beberapa layer sampai dia penuh kat dalam satu bekas ni lah. Okay, ni saya buat kurang dalam 3 layer. Yang kita atas kali ni boleh letakkan dengan custard. Lepas tu boleh simpan dalam peti ais. Kita keraskan dulu sebelum kita nak buat dia punya topping. Okey, sekarang saya nak buat dia punya topping menggunakan kaedah double boil. Kita panaskan air kat bawah tu dan masukkan coklat. Lepas tu boleh masukkan sedikit susu. Sebenarnya kena guna susu segar tapi susu saya dah habis. So saya curi sikit susu coklat anak saya. Harap-harap dia tak perasan. Kita biar je sampai coklat ni cair. Okey, bila dah nampak coklat tu agak lembik sikit, kita boleh kacau. Kacau sampai dia rata. Kemudian boleh masukkan sedikit butter. Ini optional lah, kalau nak coklat ni nampak lebih berkilat, boleh letak butter. Kalau tak letak pun tak apa. Kacau lagi sampai butter tadi cair dan sebati dengan coklat. Okay, bila dah sebati macam ni, kita boleh angkat. Okey, ni custard tadi kat muka atas dia dah keras. Kita boleh letakkan coklat yang kita dah cairkan tadi. Sebenarnya topping ni optional je. Kalau tak nak buat coklat macam ni, kita boleh taburkan dengan hirisan coklat ataupun Milo ke. Yang tu terpulang pada masing-masing. Okay, lepas tu simpan semula dalam peti ais, bukan dalam 1 jam supaya dia keras sepenuhnya. Untuk satu adunan tadi, saya dapat 2 bekas kecil macam ni je. Maklumlah benda ni manis kan, tak boleh nak makan banyak-banyak. Buat sikit je jadilah. Ini kalau nak makan macam tu je dalam bekas ni pun boleh juga. Ataupun nak keluarkan dan potong cantik-cantik pun boleh juga. Tapi kalau malas nak basuh pinggan, nak membazir dengan mangkuk, makan je terus dah ni. Sebab itulah saya buat kat dalam bekas kecil-kecil macam ni, senang nak makan. Okey, tu je daripada saya. Jangan lupa cuba resipi dessert yang sangat sedap ni, okey? Terima kasih. Assalamualaikum.